application used in a formula, equation, and interpretation based on the center tendency and dispersion, strategy of the formula, equation, and interpretation, calculation of the center dispersion. Okey, yang ini sebenarnya secara teori dia, saya dah ceritalah tadi. Maknanya daripada 5 step tadi, perkara-perkara inilah yang akan dibuat untuk anda membuat keputusan. Sama ada nak menolak ataupun gagal menolak null itu tadi. So sama juga aplikasi ni sebagai contoh adalah kepada perkara lain. Saya ambil contoh yang mudah lah, yang memang ada relationship dengan apa yang you buat. Kita panggil sebagai chi-square. Kan? Saya ambil chi-square dulu lah sebagai benda yang mudah. Sebab biasanya Dr. Pakar akan cerita pasal logistic regression dan lain-lain. Logistic regression ni adalah dia punya yang lain-lain lah. Logistic regression. Yang ini anda akan didedahkan. Pernah dengar logistic regression? Logistic regression adalah a part of the regression analysis. Dulu anda belajar dalam anda punya diploma dipanggil simple linear regression. Y sama dengan MX tambah C tu. Ingat lagi? Ke dah lupa dah? Y sama dengan MX tambah C. Yang saya ingat Y je. Ingat lagi? Y sama dengan MX tambah C. Masa saya tak ada ni. Oh, masa tuan tak ada kan? Tuan tahun bila ke? 98. Oh, 98 belum ada lagi. Dia yang tahun 2000 lebih ada belajar ni. Tapi saya percaya banyak yang belajar pun dah lupa lah kan, tak apply. Tak apa. Yang ni nanti anda akan belajar juga dekat dalam subjek apply epidemiology. Mungkin kalau anda tak belajar, anda nak saya tegangkan, tak ada masalah. Senang je, logistic regression ni adalah part of regression. Dan kita boleh gunakan dia untuk membuat hipotesis. Hipotesis ni tujuan dia adalah untuk apa? Untuk kita tahu jangkaan kita ataupun andaian. Dengan kata lain, nama dia saya akan panggil kat sini sebagai educated guess. Maksudnya penilaian secara pandai lah. Secara pandainya, ada tak perbezaan antara tinggi lelaki dengan standard KKM contoh. Itulah contohnya. Ada tak perkaitan antara yang minum air dengan sakit dan tak sakit. Itu contoh aplikasi dalam epidemiologi yang tuan-tuan akan buat. Baik, kita ambil contoh chi-square menjawab kepada objektif yang kita perlu belajar hari ini. Pertama, chi-square sebagai contoh ada dua fungsi utama chi-square ni. Nak pakai untuk apa? Pertama adalah untuk mencari beza. Cari beza. We are trying to find is there any differences or not in terms of the categorical data. This is the superficial understanding of using the chi-square as your statistical concept. Yang kedua adalah nak cari association, association. Ataupun nama lainnya saya panggil sebagai pengaruh lah, pengaruh. Ataupun setengah penyelidik lain dia akan panggil sebagai perkaitan lah, perkaitan. Ada tak perkaitan antara makan dan tak makan dengan sakit dan tak sakit? Ini normal yang anda akan buat, betul tak? Okey, basic dia, anda mesti tahu dia punya null dan alternatif. Itu yang saya nak kena ajar. Itu yang anda kena faham betul-betul. Macam mana nak buat null dia? Null dia adalah tak ada kaitan. Itu je. Apa dia punya alternatif? Terdapat perkaitan. Macam tu je. So, contoh macam chi-square ni, aplikasi ilmu ini anda akan gunakan seperti berikut. IV independent to DV dan lagi satu adalah IV dependent to DV. Bila start saya punya tulisan tu dah jadi mengarut, maknanya dah makin kicap lah anda nanti. Tak ada saya nak bagi contoh je. Jadi kalau tuan-tuan lihat di sini, independent di sini bermaksud tidak bersandar. Tidak bersandar. Kemudian yang ini adalah bersandar. Dengan kata lain, IV tidak berkait dengan DV dan lagi satu adalah IV berkait dengan DV. Ini contohlah untuk anda punya null dan juga alternatif. Ini basic. Ini basic. That's why you kena mahirkan yourself untuk hypothesis testing tadi. Okey, itulah yang kita nak cerita sebenarnya. Tapi dah tercerita dah pun. Baik, kita pergi sedikit pasal teori-teori yang terlibat. Nanti anda akan boleh recap balik lah. Mana juga yang anda lupa dan tak ingat ni, nasihat saya, anda boleh refer back to the previous one. So kita ada variable, tadi kita dah cerita, skala kita dah cerita, type of data kita dah cerita, data setup pun kita dah cerita. Betul? Kita cerita-cerita, rupanya dah ada dalam slide. Oh, Alhamdulillah. Kalau tak nak fahamkan tulisan saya ni memang pelik lah kan. Tak apa, jangan risau. No, tak ada. Okey, calculation and formula yang ini anda kena tahu mengenai descriptive statistik seperti yang saya cerita tadi. Normal distribution, Z-score tadi saya dah cerita. Binomial distribution ni biasanya digunakan untuk data-data binomial, maksudnya data yes-no lah, binomial distribution. Jarang kita pakai, tapi kadang-kadang pakai. Ini yang untuk advance lah. Inferential statistik yang seperti saya cerita tadi. Hypothesis testing, inferential statistic nombor 4 dan nombor 5, number 4 and number 5 is also related to the analytical epidemiology. Dalam analytical epidemiology, this is the concept yang kena faham lah, iaitu kita kena buat hypothesis testing. Descriptive epidemiology, biasanya kita akan buat hypothesis generation. Faham Hypothesis generation dengan hypothesis testing lain tau. Hypothesis generation adalah mencadangkan apakah hypothesis yang boleh dibuat untuk dibuat hypothesis testing kemudian.
That's why you kena ada dua komponen ni, descriptive epidemiology and analytical epidemiology. Macam mana nak buat descriptive epidemiology? That's why you kena tahu jenis data. That's why you kena tahu data numerical, jenis data yang macam mana dipanggil normal dan tak normal. Macam mana data tu boleh dibuat ujian normality dia. Macam mana data tu nak dipersembahkan kalau dia adalah jenis data kategori dan lain-lain. Itu yang anda akan pelajari. Kemudian probability tadi, termasuk juga yang nombor 7, saya cerita pasal CI. CI adalah confidence interval. Okey, ini secara superficial juga, mean, mode, median anda dah tahu, variant. Ada satu tadi yang anda tak sebut dan saya pun tak sebut, namanya range, julat. Contoh macam umur lah. Kita nak tanya umur orang kan. Kita ambil umur paling maksimum dan umur paling minimum. Katakan macam COVID, kalau kita tengok umur paling minimum pernah dapat sakit tu 5 tahun, yang paling maksimum pernah dapat dan confirm dapat adalah 70 ni tak akan ada orang dalam Malaysia, contohlah. So kita boleh nampak julat umur yang bakal being impacted with the disease based on our record. So kita tahulah kawalan kita bagaimana dan sebagainya. So this is the example secara superficial semua sekali because the data represent of the sample is like something like this. So ni kalau rajin boleh buat, biasanya student tak rajin lah Okey, ini adalah contoh data deskriptif yang seperti saya tunjukkan sekarang. Kita ada mean, median dan juga mode. Kita ada data berkumpul dan tak berkumpul. So ini adalah jenis-jenis data. That's why go back to the basic discussion of our topic. Remember to crafted your variable in a very good such manner lah. Otherwise nanti anda akan menyesal di penghujung jalan. Contoh anda nak buat data collection, anda salah tanya jenis variable data dan salah, maka data itu akan kekal seperti itu selamanya. That's why data dan jenis data tu sangat penting. Saya ambil contoh